Susulan dakwaan berlaku kes gangguan seksual di Pusat Pendidikan Al-Barakah yang tersebar di laman sosial dalam aplikasi WhatsApp baru-baru ini, pengasas yang juga pendakwah terkenal Datuk Muhammad Kazim Ilyas tampil menegaskan tidak akan berkompromi terhadap isu berkenaan walaupun tidak melibatkan darah daging sendiri seperti didakwa. Beliau akan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak berkuasa untuk menjalankan siasatan termasuk menyerahkan sesiapa sahaja yang terlibat untuk diambil tindakan. Perkara dan tuduhan pencabulan atau tuduhan melewat ini amat dipandang serius oleh saya sebagai pengetua dan kesemua pihak yang berada di sekolah ini ataupun di pusat pendidikan ini. Sekolah Al-Barakah membawa nama dan reputasi Islam yang sangat tinggi dan sekurang-kurangnya itulah harapan kami. Datuk Muhammad Kazim ditemui dalam sidang media di Ipoh. Jelasnya tindakan akan diambil terhadap mana-mana pihak yang cuba mencemarkan imej pusat pendidikan itu dengan menyebarkan fitnah dalam laman sosial. Laporan polis akan dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Ipoh. 24 Ogos lalu, Ketua Polis Negeri Datuk Seri Abdul Rahim Hanafi mengesahkan menerima laporan kes buli dan pencabulan seksual di sebuah ma'ahat tahfiz di Ipoh. Kes disiasat mengikut Seksyen 377E.